kita boleh buat. Kalau you nak simple, saya suka yang paling simple. Okay, contoh, kat sini ada satu garisan. Saya buat, okay. So, saya lipat. Saya suka besar macam ni je lipatan. Kemudian setengah, 3 inci. Oh, nak lipat lagi sekali pun boleh. So, dia akan ada ikat kat sini lain. Okay, dia dah lurut. Okay, Aziz cakap, tos dulu sampai dia tak keluar. Okay, ni kita bilas.